mabuk dan tidak berpuasa. Seorang pengawal keselamatan ditahan oleh pihak Jabatan Agama Islam Negeri Melaka ketika sedang menjamu selera di sebuah restoran pada waktu tengah hari. Suspek juga turut mendakwa dirinya murtad bagi menutup kesalahannya itu. Cik, nyamankan cik ada operasi. Nyamankan, yang beli. Beli pun kena tangkap. Operasi. Kekecohan tercetus apabila seorang lelaki tidak berpuas hati gara-gara ditahan ketika sedang menjamu selera pada jam 1 tengah hari. Saya buka pun kena. Buka pun kena. 7 buah restoran di sekitar Melaka Tengah berada di bawah pemantauan Jabatan Agama Islam Melaka kerana disyaki menjadi tumpuan kaki ponteng puasa. Sebuah gerai makanan terletak hampir 7 km dari pejabat JAIM antara premis yang diperiksa. Walaupun tiada pelanggan, sebuah restoran yang terletak di lokasi yang tersorok iaitu jauh ke dalam daripada jalan besar dan berhampiran pula dengan kawasan jirat di Sungai Putat ini dipercayai menjual makanan secara bungkusan kepada pelanggan termasuk pelanggan yang beragama Islam. Ekoran itu siasatan dilakukan bagi mengetahui status pelanggan mengunjungi premis yang beroperasi seawal jam 8 pagi. Kira sejak tahun bila? Dah lama dah? Jual apa ni? Asam pedas. Asam pedas lah. Yang bungkus-bungkus ni untuk apa kira ni? Yang ni kejap lagi kan. Diorang datang ambil lah rasanya. Ke kejap lambat-lambat sikit ke. Sebab diorang dah biasa dengan kita. Selain itu, latar belakang premis disiasat kerana dikhuatiri tidak mempunyai status halal dan menggunakan ayat Al-Quran untuk menarik pelanggan. Ada pergi luar, betul buruk. Pergi buruk, pergi buruk. Ada nama sini, nama Muslim. Tak ada sana. Jadi sekarang ni tiga-tiga yang masak dan Muslim lah. So barang-barang mentah yang mana pasar. Tahu siapa beli barang? Bos beli lah. Pasukan JAIM turut mengesan seorang lelaki berusia 67 tahun yang tidak menghormati bulan Ramadan kerana menjamu selera di tempat terbuka. Nampak dia minum kan, malam tak puasa kan? Makan telur je, buat lembut. Saya peniaga, balik dah malam, memang tak sempat sahur, tak larat nak bangun. Oh, ya ke? Tak larat tu, macam nak pitam tu, makan sikit dulu, buat lembut. Sakit dan penat antara alasan yang diberikan bagi mengelak diri daripada dikenakan tindakan di bawah Seksyen 49 Enakmen Kesalahan Syariah Melaka 1991. Oh. Saya memang tak puasa ni. Kerja pun panas bang, panas, penat. Kehadiran pihak JAIM di restoran ini jelas mengejutkan seorang pengawal keselamatan berusia 52 tahun yang sedang leka mengunyah makanan. Kacang. Mak nak pergi bau. Ustaz, dah minum. Mabuk. Kira abang minum lah. Bila minum kau apa tadi? Dari pukul 9 ni. 9 pagi tadi? Jadi masalah sikit. Dia tak boleh buat apa lah. Yang tengah tangkap. Cuma orang ambil tahu. Aku tak apa. Orang ambil tahu. Cuma aku memang dah tak boleh buat apa. Tak ada. Memang tak boleh buat apa. Nak saman-saman nak apa-apa. Saman. Selagi banyak murtad dia. Okey, tak payah banyak ceramah lah. Tidak belah lah. Kekecohan turut berlaku apabila seorang lelaki yang didapati tidak berpuasa mendakwa bahawa dirinya mabuk dan juga murtad. Dan pihak berkuasa dapat menahannya di sebuah restoran di Melaka Sentral ini pada jam 11 pagi. Dan ketika ini pihak berkuasa sedang melakukan siasatan ke atas dakwaan yang dikatakannya itu. Berikutan itu pendekatan dakwah secara berhemah diambil oleh pihak JAIM bagi membimbing bapa kepada seorang anak ini untuk kembali ke jalan lurus. Eh, abang minum tak selesai masalah. Sila-sila abang jatuh dalam longkang. Pernah. Tak selesai masalah. Masalah keluarga. Anak pun kurang ajar. Malam anak. Tapi tak boleh. Saya kalau mak saya memang macam ni. Dari dulu, mula-mula sekarang. Jumpa lah Ustaz. Dah jumpa ni pun Ustaz. Ustaz nak saya nasihat Ustaz balik. Tak boleh. Nanti jumpa saya. Boleh ke mana? Boleh juga. Penting kita tahu, bang. Ini ujian. Ujian kat abang supaya abang tu boleh jadi baik lagi. Jangan kata kita dah babas, nak babas terus.
abang ni. Ha, tapi ada ini saya nak nasihat untuk cuba saya tak nasihat. Lagi hanyut abang. Penyiasatan juga dilakukan ke atas mereka yang mendakwa membeli makanan bagi individu lain. Dikhuatiri kaki ponting puasa. Saya nak beli untuk cucu saya. Saya beli cucu saya nasi sama daging ayam. Cucu umur berapa? Ha? Cucu umur berapa? Umur cucu saya baru tadikan 6 tahun. Sampai ini kita ambil putiran dulu. Boleh? Bukan apa kita nak. Orang kalau pandang pun nanti ya kan, faham kan. Dia orang kata kita nanti bawa macam bulan Ramadan kan. Yang ini saya bagi nasihat dan termasuk amaran. Kita ada nakmun kita. Begitupun siasatan terencat apabila ada peniaga yang disyaki bersubahat dengan menafikan pembelian pelanggan yang tidak berpuasa. Saya nampak tadi dia sendiri cakap cucu dia punya macam mana, you kata tak ada. You macam mana, you tipu dia dah sudah keluar duit mau bayar. Jadi you nak tanya lah tadi tu, kata ini ayam masuk. Saya nampak, saya turun, saya punya pegawai cek. Saya pergi tengok belakang. You cakap betul-betul. You cakap betul-betul. Ya, ini kakak lain, cakap kakak lain. Tindakan tegas iaitu penjara selama setahun dan denda RM1,000 boleh dikenakan kepada peniaga yang didapati bersubahat dengan kaki ponting puasa. Kalau akak menjual kepada orang Islam, dan awak tu makan di sini. Ini tak makan sini. Dan juga benda tu boleh di sini. Kita kena meniaga juga sebab sewa pun nak bayar juga ni. RM1,000 lebih. RM1,000 lebih. Ekoran itu 10 individu termasuk 3 pemilik premis diberikan notis dan diarahkan hadir ke pejabat JAIM untuk siasatan lanjut. Pada hari Senin, pada pendapat datang, telefon sini nombor telefon. Untuk apa? Tak ada keterangan. Menurut Ketua Penolong Pengarah Bahagian Penguatkuasaan JAIM, Datuk Rahimin Bani, lebih 100 buah restoran telah dipantau sejak awal Ramadan lalu. Kali ini kita akan terus memberikan peringatan melalui penampalan poster. Setiap kali kita berhenti di permis berkaitan, kita telah pun menampal dan mengedarkan poster-poster kempen pengaitan Ramadan bagi umat Islam menghormati bulan Ramadan. Maksud kita ialah supaya mereka tidak makan minum di halayak ramai dan juga para peniaga tidak bersubahat, bersekongkol dengan kaki ponting ini. Kita diberikan peluang untuk berniaga seluar-luarnya 11 bulan. Kita tidak kubur nikmat. Kalau kita beralasan tidak cukup duit untuk bayar sewa, sedangkan Allah berikan nikmat yang cukup besar selama ini, jangan jadikan alasan itu sebagai untuk bersekongkol atau bersubahat dengan kaki ponting. Ops plastik hitam akan terus diperkasakan oleh pihak JAIM bagi mengesan individu yang mencemari bulan Ramadan dengan kegiatan ponting berpuasa.